Okay, assalamualaikum. Piston, lampu, tak ada kena-mengena. Okay, so hari ni kita ada lampu daripada Dino Pro untuk LCV2 sampai V7 dengan lampu zipat V2 Y eh? Terang? Mesti lah terang. So, zipat pula, zipat dia ada line merah ni eh. Jangan aku tunjuk lah, jangan. Nampak tak? Line merah. Ting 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 ting. Ni dia punya lampu lah. Ada muka cermin. Harga? Tak nak bagi tahu, kau kena komen. So yang mana-mana motor standard tu, lagi-lagi LC yang pakai mentol warna kuning tu, tolong aku kau. Tak elok mentol kuning ni. Sebab apa? Mentol kuning ni membahayakan. Macam otak korang kuning. So kalau korang tukar lampu LED ni, dia lawa lah. Dia lawa and dia akan terang. So nanti jalan yang gelap tu akan jadi terang. Macam hati kau yang gelap tu boleh jadi terang. Kalau kau beli lampu ni, dia akan bagi kau adapter. So kau jangan risau lah. Wiring sikit-sikit. So kat mana kau nak dapatkan? Kat kedai lah. Kedai dan yang karat. Okay? Ingat, lempit. Kau tak kosong. Tak ada balik!